Hey, welcome back. Dalam video ni saya akan tunjukkan macam mana mau bergerak balik selepas you berhenti di bukit, di tengah-tengah bukit tu tanpa mengundur. Sama juga untuk yang soalan macam mana mau bergerak selepas berhenti di lampu trafik yang berbukit. Teknik yang saya akan tunjukkan ni actually tidak jauh beza juga dengan teknik ujian bukit tu. Cuma bila kamu sudah bertukar kereta dari ujian bahagian 2 ke ujian bahagian 3, which is ujian lebuh raya, memang kereta yang kamu akan dapat tu tidak sama dengan kereta yang kamu guna di liter. Most of the time memang begitulah. So, bila kamu dapat kereta yang baru lagi, kamu terpaksa sesuaikan diri lagi dengan pedal clutch tu. Tengok clutch tu di mana, adakah dia rendah ataupun dia tinggi. Dan di situ kamu boleh cuba improvise bila berjumpa dengan situasi begitu. Okay, tanpa buang masa, jom. Untuk kereta yang clutch yang berada di level tengah-tengah ataupun yang tinggi, untuk kamu bergerak di permukaan yang berbukit, ini saya bagi tahu step dia dulu lah. You angkat clutch, okay? Make sure sudah kau tarik masuk gear 1, brake tangan sudah tarik. You angkat clutch sedikit, lepas tu you tekan minyak secukupnya. Sebab bila you bergerak di bukit, memang minyak kena banyak. Okay? You angkat clutch sedikit, okay? Jangan sampai dia mati enjin lah. Ingat dah, ini saya bagi tahu ni khas untuk yang clutch dia yang di tengah-tengah ataupun yang tinggi. You angkat clutch dulu, baru you tekan minyak secukupnya. Lepas tu you turun brake tangan. Selepas you turun brake tangan, kalau kereta tidak bergerak maju, you angkat lagi clutch dan you tambah lagi minyak. Okay, saya akan tunjuk Ya, angkat clutch sedikit, minyak tekan, turun brake tangan. Dia tidak berapa jalan kan? Angkat clutch, tambah minyak. Okay, saya free gear biar dia turun sendiri ya. Okay, saya ulang lagi. Saya tarik brake tangan secukupnya untuk pastikan kereta tidak undur. Masuk gear 1, angkat clutch, minyak tambah, turun brake tangan, angkat clutch. Okay, free gear, saya turun, undur balik. Okay. Okay, angkat clutch, minyak tekan, turun brake tangan, angkat clutch lagi. Okay, tarik brake tangan. Okay, angkat clutch, minyak tekan. Bila saya cakap minyak tekan, minyak you tekan dan tahan. Jangan pula you tekan minyak lepas tu you lepas minyak tu. Dia memang tidak power. Okay, mesti mau tekan dan tahan minyak, tahan pedal minyak tu. Okay, angkat clutch, minyak tekan, turun brake tangan. Kalau macam dia terundur macam ni, angkat clutch, tambah minyak, angkat clutch, tambah minyak. Okay. Okay, angkat clutch, minyak tekan, turun brake tangan. Kalau dia tidak berjalan, tengok bagian kaki ya. Saya angkat clutch, baru jalan. Okay, free gear. Okay, yang saya tunjuk ni untuk clutch yang ada di level tengah ataupun tinggi. Kalau kamu dapat kereta yang clutch dia rendah, saya sarankan you tekan minyak dulu, baru you angkat clutch. Because bila you angkat clutch sedikit saja kan, dia pandai jalan sudah, betul tak? So you tekan minyak dulu. Untuk elak dia mati engine, you tekan minyak dulu, you angkat clutch. Mau jalan sudah, then you turun brake tangan. Macam yang saya tunjukkan tadi ya. Kalau lepas you turun brake tangan, tambah minyak lagi. Tambah minyak supaya dia ada power mau naik bukit ataupun melepasi simpang yang bukit tu.
lagi curam bukit, lagi you kena tambah minyak okay. Enjin perlu minyak untuk ada power mau naik. Okay. So tadi itu untuk yang gunakan brake tangan. Macam mana kalau you mau buat benda ni dengan cepat sikit tanpa menggunakan brake tangan? Maksud saya you mau guna brake kaki lah. So, brake kaki sama juga cara dia. Cuma kaki kanan tu yang pijak pedal brake kena cepat sikit, pindah ke pedal minyak. Masuk gear 1. Saya tekan brake kaki sekarang brake tangan saya turun. Okey. Angkat clutch tu, minyak tekan, jalan. Okey. Okey, saya ulang lagi Tengok bahagian kaki. Angkat clutch, minyak. So, kalau you terlebih angkat clutch tu, you mati enjin. Okey, angkat clutch, minyak tekan, angkat clutch lagi. Sebagai pemandu baru, jangan malu-malu mau tekan minyak banyak sikit Kamu tidak akan terbang ke mana-mana juga. Semua tu dari kawalan clutch. Kalau you lepas clutch mengejut, kereta akan bergerak mengejut juga. Dia mungkin dia akan melompat juga. So, kalau you lepas clutch lembut, dia jalan pun lembut. Okay? Biarpun cepat you lepas, tapi kalau cara you lepas lembut, dia jalan pun lembut juga. Masuk gear 1, brake tangan tidak digunakan. Angkat clutch tu, minyak. Angkat clutch, minyak tekan. Okay, nampak tu? Ini saya akan balik-balik cuba tunjukkan supaya kamu boleh faham lagi Okay, angkat clutch, minyak tekan. Minyak kena tekan lebih lah. Angkat clutch, minyak lebih sikit. Okay. Okay, angkat clutch, minyak tekan. Okay. So, di sini saya lambat tekan minyak tu. Saya lambat tekan minyak, enjin mati. Angkat clutch, minyak tekan, and berhenti, free gear, dan turun balik. Okay. Masuk gear 1, tekan brake, tekan clutch. Sekarang bila kereta depan sudah bergerak ataupun lampu sudah hijau, kita angkat clutch, minyak tekan, jalan ya. Saya akan tunjukkan apa akan jadi sekiranya you lepas clutch mengejut ataupun you lepas habis tu clutch tu. Okey. Sekarang saya tekan brake dan saya akan angkat clutch dulu Saya angkat clutch, minyak. So, kalau saya belum cukup lagi tekan minyak, lepas tu clutch saya lepas habis, mati enjin. Mesti mau balance Okey. Saya akan ulang lagi kesalahan yang sama supaya kamu nampak dengan jelas Angkat clutch, minyak tekan. Okey. Saya terus lepas clutch tu. Jadi di sini mati enjin lah. Okey, saya ulang. Tengok lagi Angkat clutch, minyak tekan. Saya terus lepas. So ini yang kamu tidak mau buat jangan lepas terus. Angkat dulu, minyak tekan, baru you angkat clutch. Okey. Angkat clutch, minyak. Kejadian tu sebab saya terlebih angkat clutch. Mati enjin lah. Angkat clutch, minyak tekan. Okey. Angkat clutch, minyak tekan, jalan, minyak tambah. Contoh yang saya tunjukkan tadi itu untuk yang tidak menggunakan brake tangan. Sama ada you berada di atas bukit ataupun di tengah-tengah bukit, di simpang yang berbukit, di U-turn, di roundabout, di mana-mana boleh guna teknik tekan brake kaki saja. Tapi pastikan bukit tu tidak berapa curam
Kalau bukit tu curam, saya galakkan guna brek tangan. Saya galakkan guna brek tangan supaya ada kepastian di situ bahawa kereta tidak akan undur. Okey, untuk yang last sekali, menggunakan brek tangan, masuk gear 1, brek tangan tarik. Okey, pastikan kereta tidak undur. Teknik ini you boleh guna juga di ujian bukit tu. Tengok mana yang kamu biasa. Ini saya tujukan khas untuk pelajar yang menanya soalan bagaimana mau mula bergerak selepas you berhenti di traffic light ataupun lampu trafik yang berbukit, di U-turn yang berbukit, di simpang yang berbukit. Okey. So you masuk gear 1, you tarik brek tangan, pastikan kereta tidak undur. You angkat, contohnya you dapat kereta clutch tinggi, you angkat clutch low, you tekan minyak. Minyak pastikan tekan cukup-cukup, jangan kurang. Okey, ngam sudah. Turun brek tangan. Dia tidak bergerak kan. Tengok pedal lah, saya angkat clutch sikit, dia jalan sudah. Okey. Dan saya mau tunjukkan apa how does it look like kalau kereta mau jalan sudah dari luar. Okey, saya tarik brek tangan. Okey, masuk gear 1. Okey, bila kereta mau jalan sudah, bahagian belakang kereta tu dia akan terturun. Dia akan terturun begitu Itu dia berkelakuan begitu sebab brek tangan kamu sudah ditarik dan kereta cuba bergerak tapi tidak dapat. So, tengok bahagian belakang tu, dia mau jalan tapi tidak dapat sebab brek tangan sudah ataupun sedang ditarik. Angkat clutch, minyak tekan, turun brek tangan, dia tidak bergerak, angkat clutch tu. Okey. Dari apa yang saya tunjukkan tadi itu, saya harap cukup jelas lah. But I hope if you do not understand, jangan malu-malu mau komen tanya soalan tu. Because saya tidak tahu apa yang kamu tidak faham, bahagian mana yang kamu tidak faham. Tapi yang saya boleh bagi tahu di sini, bila kamu jumpa permukaan jalan yang tidak rata ataupun berbukit, kira-kira di U-turn kah? Di U-turn, di simpang, di traffic light, okey, tarik brek tangan tu. Untuk calon yang baru belajar memandu, untuk duduk ujian memandu tu, gunakanlah handbrake. Gunakan handbrake dan gunakan gear 1 sebab gear 1 lah paling kuat untuk gerakan kereta. Gerakan kereta. Sudah you masuk gear 1, make sure minyak ada. Okey, minyak kena ada supaya dia ada power untuk naik bukit. Contohnya you guna kereta yang tidak ada RPM. Jadi terpaksa you guna telinga untuk dengar bunyi enjin tu. Enjin makin mengaum, dia maksudnya minyak makin banyak lah. Which is good. Okay. Minyak mesti mau ada. Then you angkat tu clutch. Make sure dia boleh jalan. You tidak angkat clutch, dia tidak jalan. Sekiranya kereta masih undur selepas you turun brek tangan, jangan tekan minyak saja. Clutch tu mesti mau angkat. Okey, clutch mesti mau angkat. Kalau clutch tidak angkat, kereta tidak boleh jalan. Dan satu lagi senario, kalau kereta tidak bergerak selepas you turun brek tangan, okey, satu, tekan minyak. Kedua, angkat lagi clutch. Sebab mungkin clutch kamu ngam-ngam kamu angkat di situ kan? Ngam-ngam tu kereta bergantung di situ, tidak bergerak. So, you angkat sikit lagi, baru dia boleh jalan. Minyak, clutch, fahamkan fungsi dia dan peranan dalam kereta manual. Dan always practice. Banyakkan latihan semasa kelas memandu tu. Dan kalau cikgu kamu bukan seorang yang garang, rajin-rajinlah tanya soalan, okay? I hope I'll see you again in the next video. Ciao.